Man ata'ani dakhala jannata wa man asani faqad aba. Allah Subhanahu wa ta'ala telah merintahkan kepada kita untuk bersikap di dalam tiga hal kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, at-tasdiqu bi nubuwwati, membenarkan dengan kenabiannya. Yang kedua, wan nusratu li syariati, menolong terhadap syariatnya. Yang ketiga, wal ikhlasu fi mahabbatihi, ikhlas, jujur dalam mencintainya. Sehingga beliau kita jadikan sebagai orang yang paling kita kasihi daripada segala-galanya. Qala alaihi salatu wassalam, kullukum yadkhul jannata illa man aba. Qalu, wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala, man ata'ani dakhal jannata wa man asani faqad aba. Dalam riwayat hadis, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, bersabda, setiap kalian akan masuk ke syurga kecuali orang yang enggan. Lalu para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, siapakah orang yang enggan? Orang yang mentaatiku, ia akan masuk syurga. Sedangkan orang yang tidak mahu mentaatiku, maka dia orang yang enggan.